Okay, hai, Assalamualaikum. So, hari ni saya nak review pasal instant bawal. Kat sini kan korang boleh nampak banyak yang keluar dekat apa TikTok, okay? Banyak yang keluar. So, saya dah beli satu. Ni adalah warna Lazy Blue. Ni first saya punya bawal Lazy ni. Okay, so firstly, korang boleh nampak dia, korang ambil macam ni. Then, korang sarung sahaja. So, ada yang kena pakai brush, ada yang tak payah pakai brush. Brush lah, eh. So, kat sini dia macam ikat kat sini. So, korang akan dapat dua belah. Okay, dua belah ni. Alright, so dia macam ni. Alright. So, macam mana instant bawal ni? Korang lipat macam ni. Okay, ni review saya pasal bawal instant. Okay. So, dia dah ada warning kat situ. Okay. So, warning dia. Okay, macam ni. It's up to korang. Korang nak macam mana nak stylekan dia. Kalau labu, korang boleh lepaskan dia macam ni. Atau yang paling saya nampak dekat dekat banyak TikTok-TikTok review, diorang buat macam ni. Then, diorang silangkan saja. Okay, korang boleh letak brush ke apa ke. Okay, ini salah satu style saya. Okay, yang lagi satu. Kalau korang, so saya rasa benda ni senang lah kalau korang nak pergi pasal malam ke. Okay, kalau korang nak pergi tempat-tempat macam bersenam ke. So, kalau korang nak benda yang cepat dan mudah, bawal Lazy ni adalah salah satu saya rasa patut korang ada lah, eh. Okay, ni yang first style saya ada. Saya ada yang kedua, nanti kita tengok yang kedua, eh. Okay, yang ni adalah yang kedua. So, korang boleh nampak dia ni sikit labu daripada yang tadi, eh. Dia sikit labu dan colour ni adalah colour purple. Okay, ni labu dia. So, dia macam beralun sikit. Okay, macam beralun sikit. Okay, so sekarang ni, ni awning dia. Saya tak pakai anak tudung, eh. Kalau korang nak pakai, korang boleh pakai anak tudung, eh. So, saya buat apa? Kita tengok awning dia. Macam ni. Okay. So, dia akan terbentuk lah. Cantik lah. Dia tak macam kusut tau. Ha, so, dah siap. Okay, satu awning dah siap. Dah cantik. So, korang letak macam ni je. Okay, dah siap. Okay, so sini kat sini korang boleh nampak dia labur sikit. So, apa yang saya buat, eh. Okay, so saya dah bawa. Saya bawa tiga brooch. Ada brooch. So, kita ambil. Betulkan sikit. Betulkan sikit. Dan kita ambil belah ni. Belah ni. Korang silangkan. Bagi dia labu. Yang ni boleh bagi labu, eh. Korang ambil brush. Okay, dia sekorang. Silangkan. Okay, then. Ni kalau korang nak pergi mana-mana masjid ke, kan. Ni bawah Lazy ni sesuai sebab dia labu, you guys. Okay, dia labu. Okay, dah ada pin kat sini. So, dia labu sini. So, korang boleh just. Okay, alright. So, sekarang korang ambil satu pin. Dia labu sikit. Okay, so ini dia. Dah siap. Korang betul-betulkan awning. Okay, so dia labu pun labu. Ini dia akhirnya. So korang boleh ikut. So benda bawah Lazy ni saya suka sebab dia cepat dan siap. Dan dia korang boleh tengok labu juga, you guys. Okay, ini warna purple navy. Tapi dia punya tu saya beli dengan seller lain. So korang boleh nampak perbezaan dia. Okay, ini saja review pasal bawah Lazy saya. Dan korang sesiapa yang rasa teragak-agak, macam korang nak try bawal Lazy ni, korang boleh buat try. Tapi korang kena, macam saya nak yang labu sikit. Yang tadi tu sikit pendek, tapi saya insyaAllah saya boleh labukan. Okay, nanti saya akan tunjuklah beberapa gambar yang saya pakai bawal tu. Okay, ni saja review daripada saya. So, harap yang sesiapa yang berminat dengan bawal Lazy ni, korang akan terus ni. Jangan risau, ni dia punya sizing dia. Okay, awning dia cantik. Dan ni boleh pakai mana-mana saja yang korang pergilah. Pasal malam ke apa ke, kan. Pakai macam ni pun boleh, senang, kan. So, korang rasa selesa, korang pakai. Okay, so ini saja daripada saya. InsyaAllah saya akan datang dengan video review lain. Dan assalamualaikum semua.